Baik, fenomena El Nino yang melanda negara ketika ini membawa cuaca panas yang agak ekstrim bukan sahaja di bahagian utara semenanjung, malah juga di Sabah. Apa mungkin status terkini fenomena ini dan apa lagi fenomena iklim lain selain El Nino yang diramal mempengaruhi negara? Jawapannya kita bersama Profesor Fredolin Tanggang, pakar klimatologi dan oceanografi daripada Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Baik, apa khabar Prof? tak wabai dari Maratul, yeah, terima kasih. Terima kasih kerana menjemput mm -hmm. saya sekali lagi ke TV1. Yeah. Uh, saya sering dijemput dan uh, uh, kali ini mungkin kita boleh memberi sedikit lagi pencerahan mengenai fenomena El Nino dan juga keadaan yang agak mm. uh, panas dan juga ah uh, kering di terutama di Sabah ya. Mm -hmm. Ya, sebagai permulaan ya, ya, kita semua tahu bahawa negara kita sedang dilanda fenomena El Nino. Jadi mungkin prof boleh ulangi sedikit apakah itu sebenarnya uh, fenomena El Nino ini. Sebenarnya mungkin ramai uh, apa tu penonton agak keliru. Ya. Sebut fenomena El Nino ni fenomena yang berlaku hanya di kawasan uh, Malaysia. Sebenarnya tidak ya. Sebenarnya kita mengalami impak dia. Uh, fenomena El Nino ini secara divinasinya fenomena yang berlaku di lautan Pasifik akibat daripada peningkatan suhu uh, air laut di di lautan Pasifik. Eh. Mm -hmm. uh, kalau kita lihat sekarang pun uh, ada saya apa ni uh, uh, sertakan uh, raja kalau boleh ditunjuk uh, mm -hmm. Pada ketika ini masih uh, berlaku peningkatan suhu uh, permukaan air laut di lautan Pasifik itu. Tetapi uh, telah mula menurun ya. Eh. Uh, sebenarnya sekarang ni dalam proses uh, fasa penurunan uh, uh, ramai juga keliru bahawa uh, apa itu uh, fenomena ini baru berlaku sekarang tapi tidak ya. Sebenarnya dia telah berlaku daripada tahun lepas lagi. Uh -huh. Dari bulan-bulan 5 bulan 6 tahun tahun lepas sehingga sekarang. Uh, apa para penonton mungkin uh, masih ingat bahawa bu daripada bulan-bulan September sehingga bulan uh, November uh, uh, kita di Malaysia mengalami uh, musim jerebu yang teruk. Uh, itu sebenarnya adalah akibat uh, kekeringan ataupun akibat uh, keadaan yang kering uh, kemarau yang berpanjangan di Sumatera dan juga di uh, Kalimantan dan menyebabkan kebakaran hutan yang tidak terkawal dan menyebabkan jerebu di kawasan kita ya. Jadi apa itu satu yang saya ingin tekankan di sini ya, Saudari Farah. Fenomena ini satu fenomena semula jadi ya. sepanjang 50 50 tahun yang lepas telah lebih 20 El Nino berlaku ya. tetapi dalam tempoh itu ada tiga El Nino yang besar. Eh tahun 82 83, tahun 97 98 dan yang sekarang ini ya. Dan yang sekarang ini Uh, kalau kita banding 97, 98 dengan 82, 83, 82, 83 itu uh, tak berapa kuat. Ya. Uh, tapi kalau kita banding dengan uh, 97, 98 dengan 2015, 2016 yang sekarang ini, mereka kalau saya kata setara mungkin betul. Tapi kemungkinan daripada uh, data terkini uh, El Nino ini adalah El Nino yang paling terkuat yang kita rasai ya. Jadi, impaknya juga uh, pastinya amat amat uh, apa, kuat. Terutama uh, di Sabah Sarawak, uh, utara Sarawak. Ya, di mana pada ketika ini, uh, kita mengalami uh, kemarau yang teruk. Bermula daripada bulan Januari yang lepas sehingga sekarang, kalau di Sabah, uh, saya juga sebenarnya ada kesempatan uh, melawat satu daerah di Sabah, daerah Tenom, uh, minggu lepas. Uh, saya dapati bahawa di daerah Tenom ini di kampung-kampungnya telah mengalami kemarau yang agak teruk uh, daripada uh, apa, uh, bulan uh, Disember Januari yang lepas uh, sehingga pada ketika ini dan ini dijangka berterusan uh, kemungkinan dalam dua bulan lagi. Ya. Uh, jadi penduduk-penduduk uh, di kawasan uh, yang saya lewati ini. Mereka banyak menghadapi masalah, terutama dari masalah sumber air. Mereka mempunyai kemudahan air graviti, sistem air graviti. Tetapi sistem air graviti ini pastinya tidak berfungsi kalau sumber air itu sudah tidak ada. Dan kebanyakan orang-orang kampung sudah apa itu tidak mempunyai sumber air yang untuk diguna. Satu impak lagi yang saya nampak di kampung-kampung ini, terutama yang di kampung daerah yang saya lawati di Tenom ini, adalah uh, kerusakan kepada tanaman. Padi-padi uh. bukit misalkan telah telah rosak, uh. jadi penduduk-penduduk tidak dapat menuai uh, padi ini dan uh, ini boleh menyebabkan masalah uh, kepada mereka. Uh, dan uh, apa, sekali lagi, mungkin uh, kalau ada peluang saya nak sebut di sini bahawa salah satu yang jelas juga adalah kebakaran hampir di 500 tempat. Uh. Uh, bukan hanya di Tanam, tetapi kalau kita di KK juga, di Kota Kinabalu, kita pergi sepanjang jalan daripada Kota Kinabalu ke Beaufort ke Munumbuk itu, kita nampak banyak kawasan-kawasan terbakar. Kawasan semak samun, kawasan hutan memang agak kering. Jadi saya ingat dalam keadaan seperti begini, kita harus berhati-hati supaya kita jangan memulakan apa, apa kebakaran ini dengan membuang potong rompok, potong potong rumpo. Rokok dan sebagainya yang boleh menyebabkan uh, kebakaran, ya. Uh, mm -hmm, so mungkin ada soalan-soalan lain. Ah, yeah. Yeah. Uh, jadi secara saintifik, bagaimana sebenarnya El Nino ini uh, dikaitkan dengan keadaan atmosfera? Uh, begini, uh, apa nih? Uh, secara sebenarnya, apabila berlaku uh, uh, fenomena El Nino itu, yeah. berlaku peningkatan suhu di lautan Pasifik. Yeah. Jadi kalau secara normalnya, kawasan kita ini adalah kawasan penumpuan uh, kelembapan sebenarnya. Jadi kita tidak ada masalah. Kita banyak hujan, kita banyak litupan awan. Suhunya taklah sepanas yang kita rasai sekarang. Hmm. Tapi apabila berlaku El Nino dan berlaku peningkatan suhu di Lautan Pasifik ini, kitaran udara, kitaran atmosfera hmm. timur barat itu berubah. Angin timuran dari Lautan Pasifik yang bertiup ke arah kita ini sebenarnya menjadi lemah. Dan bukan saja lemah, tetapi coraknya juga uh, uh, apa itu uh, uh, arah tiupan itu ber, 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 bertukar, menjadikan kawasan kita kawasan uh, yang kelembapannya kurang kelembapan itu sebenarnya uh, berpindah ke Lautan Pasifik. Mm -hmm. Jadi uh, uh, boleh dikatakan secara mudahnya tak cukup kelembapan mm -hmm. untuk menjana hujan dan sebagainya. itu menyebabkan kawasan kemarau. Ya tapi harus kita ingat bahawa kemarau ini akibat el Nino tidak berlaku sepanjang uh, tahun uh, fenomena itu berlaku daripada bulan Mei sampai ke sekarang ini tetapi bergantung kepada musim dan juga uh, tempat eh. kalau musim-musim uh, daripada bulan Jun sehingga bulan Oktober tahun lepas sebenarnya kawasan uh, uh, Sumatera dan juga Kalimantan yang yang kering eh. sebab itu kita ada jerebu tapi apabila kita berpindah pada kawasan-kawasan bulan uh, Januari hingga bulan sekarang bulan April dan juga Mei ni kawasan uh, uh, utara Sarawak dan juga kawasan Sabah yang sebenarnya uh, mengalami kemarau teruk uh, kawasan selatan Sarawak itu tidak daripada Kuching sampai ke Kalimantan Pontianak itu in fact sebenarnya uh, kalau uh, penonton uh, ingat bulan uh, Januari dan juga uh, Februari yang lepas Uh, Kuching, uh, Semerahan dan kawasan-kawasan berhampiran itu mengalami banjir. Termasuk di kawasan uh, Pontianak ya, mengalami banjir. Uh, tetapi di atas itu, miri, miri uh, terus ke Sabah itu telah mengalami kemarau uh, yang panjang. Hmm. Tapi harus kita ingat uh, kemarau ini bukan hanya di Sabah tetapi juga uh, melibatkan kawasan Filipina. Kawasan Filipina, Filipina ya. Uh, terus uh, ke kawasan yang melitupi sampai ke kawasan Hawaii. Ya. Uh -huh. Kalau kita apa, cari uh, buat pencarian dalam internet uh, di Hawaii juga uh, masalah uh, kemarau nitro di Palau. Sebenarnya di Palau ini adalah satu pulau kecil di uh, berdekatan dengan Filipina uh, telah diistiarkan uh, apa itu uh, kemarau uh, darurat kemarau. Uh -huh. Dan uh, saya terbaca uh, apa ni? berita di Sabah apa pihak-pihak berkuasa terutama yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah telah mengarahkan supaya tindakan apa susulan dibuat untuk menangani masalah ini dan ada juga tanda-tanda kemungkinan kalau kemarau ini berterusan yang saya percaya mungkin dalam dua bulan lagi apa kita harap apa tindakan wajar dilakukan mungkin mengisytiharkan kawasan-kawasan terlibat sebagai kawasan bencana supaya bantuan dan dan perhatian boleh diberikan kepada penduduk-penduduk bukan dari segi sumber air tapi dari segi membantu uh, memberikan makanan supaya mereka ini boleh bertahan dalam bulan-bulan akan datang. Mm. Eh. Baik Prof, saya lihat selain di Sabah, uh, fenomena ini juga turut melanda bahagian utara uh, seperti Kedah dan juga Perlis di mana mencatatkan bacaan tinggi hingga mencecah hampir 40%. Jadi kenapa bahagian-bahagian ini sahaja yang berlaku panas melampau? Eh? Di, sebenarnya panas itu bukan, bukan hanya di utara, uh, apa itu dia seluruh rantau, bukan di Malaysia saja. Yeah. Ya. Seluruh rantau kita ini yang uh, suhunya adalah meningkat. Ya. Uh, apa itu tetapi di utara ini secara normalnya juga hmm. memang kalau di utara ini bulan 2 bulan 3 ini suhu maksimumnya adalah dalam 35 darjah. Yeah. Dalam 35 darjah. Tetapi El Nino meningkatkan itu dalam 4 atau 5 darjah menjadikan dia 40. Hmm. Jadi sebab itu uh, uh, kita apa penduduk di, uh, di, uh, di, di Kedah barangkali merasa terlalu panas. Tapi sebenarnya di sini pun panas ya semasa saya datang ke studio tadi. Saya lihat saya punya apa sensor di kereta itu menyatakan suhu di luar dalam 37 darjah itu pun sudah terlalu panas. Kalau biasa ini Lumpur ini kita dalam 33 34. Kalau 32 darjah itu maknanya sudah meningkat 34 darjah ya. Uh -huh. uh, tapi eh uh, apa, apa, apa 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 kalau saya ada kesempatan dalam beberapa minit lagi saya ini ingin ingin apa menyatakan di sini bahawa fenomena El Nino ini dalam proses penyusutan dalam dipercayai uh, dalam bulan 6 dia akan kembali pula normal. Tetapi apa sistem gandingan atmosfera lautan di lautan Pasifik ini sebenarnya dia berayun ya. Berkemungkinan daripada El Nino akan berayun semula kepada fenomena La Nina kita panggil fenomena yang bertentangan iaitu suhu menjadi sejuk dan pihak di Amerika Uh, bulan lepas telah meramalkan bahawa uh, di hujung tahun fenomena lanina ini uh, apa kebarangkalian dia berlaku uh, dalam uh, 50% sekarang ini dan saya percaya keberangkalian ini berlaku uh, dalam sebulan lagi dua lagi akan meningkat jadi kalau fenomena yang berlaku uh, di hujung tahun uh, ini bermakna kawasan kita menjadi kawasan yang uh, menjadi penumpuan kelembapan uh dan uh, dalam keadaan itu uh, apa itu uh, kawasan kita mungkin menerima hujan yang lebat dan uh, dalam keadaan sebegitu memang uh, ada uh, kemungkinan yang tinggi kita kawasan kita mungkin uh, mengalami uh, apa uh, banjir seperti tahun-tahun lepas jadi uh, saya, saya rasa walaupun ketika ini masih terlalu awal maklumat yang diberikannya dalam maklumat saintifik eh? dan uh, mungkin pihak-pihak berkuasa perlu melihat uh, ini walaupun masih terlalu jauh Uh, tetapi mungkin uh, uh, melihat secara serius untuk melakukan perancangan supaya kita boleh lebih bersedia untuk menghadapi uh, ayunan uh, fenomena iklim seperti El Nino dan juga uh, La Nina ini. Baik, Prof. Um, ya. Saya kira sudah pasti uh, fenomena El Nino ini mengundang masalah kesihatan kepada orang ramai. Jadi saranan Prof kepada penduduk? <tuh> uh, saya, saya sebenarnya bukannya pakar perubatan. <tuh -tuh tapi saya difahamkan uh, you know kalau uh, badan manusia ini terlalu, terlalu didedahkan kepada yeah. suhu yang yeah. yang tinggi dan itu memberikan risiko kepada uh, apa itu stroke haba ya. Yeah. Uh, mungkin maksudnya di situ adalah apa itu uh, badan kita mungkin tak tahan dan mungkin uh, ada sistem yang tak apa tak berfungsi dan mungkin boleh mendatangkan. You know. Jadi saya, saya ingat dalam keadaan cuaca panas dan juga kering ini uh, ambillah uh, apa Langkah-langkah untuk kita uh, supaya tidak terdedah terus. Uh, tetapi saya ingin menyuruh lagi sekali lagi kepada penduduk-penduduk uh, terutama yang di Sabah, uh, perlu berhati-hati uh, dalam kita supaya kita tidak membuat pembakaran terbuka. Uh, seperti yang saya katakan tadi, uh, ini kemarau ini mungkin berterusan... dalam uh, dua bulan lagi, dan kita harus ingat El Nino ini adalah orang kata Ibu kepada El Nino ya, uh, yang paling terkuat. Uh, dan uh, kalau kita tidak berhati-hati membuat pekarangan uh, terbuka dan membuat membuang potong-potong rumput merata-merata, uh, dan itu boleh uh, memulakan uh, kebakaran. Dan uh, paling teruk lagi kalau di tepi-tepi jalan mungkin kita boleh padam kebakaran dengan mudah, tapi kalau di hutan di hutan-hutan, okay. saya dipahamkan dalam beberapa hari lalu uh, di kawasan Terusmadi, uh, di kawasan Keningau itu berlaku kebakaran hutan yang luas ya dan saya tidak pasti sama ada kebakaran itu masih uh, berlaku sekarang kerana kalau di tengah hutan ini mungkin untuk memadamkan dia agak agak sukar ya. Uh, jadi uh, harus kita berhati-hati uh, dalam menghadapi uh, apa keadaan cuaca yang agak uh, kering dan juga uh, panas sekarang ya. Uh, Baik, terima kasih ya. Profesor Ferdolin Tanggang, pakar klimatologi dan oceanografi daripada Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Terima kasih bersama kami. Walaupun terima masa, terima masa ya. yang ada agak terhad, ya. namun terima kasih atas penerangan dan sedikit nasihat kepada penonton di luar.